Okay geng, kereta aku actually ada masalah lagi. Dah berapa hari dah actually aku tak upload video. Ini BAC valve ataupun orang panggil idling valve. Aku tak tahulah. Yang ni tak tahu rosak ke tak rosak, tapi aku tukar yang second hand. Sebab kadang-kadang barang yang macam ni dia boleh cause masalah engine gegar masa idling. Ni pun aku dah tukar. Kereta yang fully restoration, bukannya semua dah macam kereta baru. Macam MERS aku, Recon pun dia boleh rosak juga. Ha, korang tak tahu. So ni pun aku dah tukar. Ni airflow sensor. Yang ni untuk sini. Kereta lain dia panggil idling valve lah. Yang ini kita panggil BAC untuk RX-7. Adrian tak tahu adakah yang ini tukar ataupun yang tu tukar, dia dah jadi okey. Apa-apapun kita kena test satu persatu. Sebab puncanya kita tak tahu. Kadang-kadang dia bukan enjin rosak, enjin masih fresh. Dia punya compression cantik. Ha, bukan enjin punya masalah. Tetapi selain enjin, banyak barang juga korang kena tahu. Kadang-kadang aircon lah, radiator bocor lah, tangki bocor lah, intercooler bocor lah, ini bocor lah, itu bocor lah. Barang dah lama lah. Hey bro, sini. Thank you. Terima kasih. Thank you. Okay. Hey, salah? Ah, jangan main-main tu. Okay. Ha. Minum tea life dulu, geng. So Adrian terima komen. Fully restoration pun kena repair. Kereta baru pun boleh rosak. Kereta recon pun boleh rosak. Restoration, apa yang penting adalah dia punya undercarriage first thing. Ah, cantik. Tak ada karat. Satu kereta semua fully refurbished, bermaksudnya cat baru, bushing semua baru, dashboard cantik. Dalam condition semua cantik macam ni. Ah, engine kalau rosak kita tak takut. Barang-barang yang macam ni kalau tak cantik, dia mahal daripada engine tu. So yang macam ni punya barang, komponen kita boleh test lock, kita test lock lah. Sebab engine memang kena repair pun. Kereta yang baru tengok, semua kereta engine boleh keluar problem juga. Kereta macam ni semua boleh keluar problem. Engine, bukan engine, dia punya tepi-tepi engine tu, barang-barang yang macam tu, aircon pump lah, idle valve lah, ini valve lah, itu valve lah, itu soket lah, itu sensor lah, semua boleh malfunction. So ada masalah, tak ada masalah, macam mana pun dah tukar, kita test lah. Ha? Idling dia tak cantik. Hari tu dah reset pun tak cantik. Sesiapa yang ada bawa rotary engine, kurang tahu, kurang pandai, boleh try komen dekat bawah. Tolonglah. Okay guys, so far so good. Dah tukar BAC valve, lepas tu airflow sensor dah tukar, lepas tu set timing sedikit. Tadi Alun tolong set timing kiri kanan, satu dekat TPS sensor, satu lagi dekat idling. So sekarang ni kalau aku letak neutral, dia punya RPM dia tak mati, dia around 1,300, 1,500. Masih okey lah, buka aircon. Ha, dia actually quite tinggi sikit. Tetapi sementara bawa, Adrian cuma tak nak dia matikan engine, tak nak idling melompat. So kalau tutup aircon, letak neutral, ha, dia okey. Sekarang okey. Drive tengok. Hopefully kalau RPM tinggi sedikit, dia okey. A few moments later. What's up gang? Aduh. So berpeluh-peluh RX-7 tak henti-henti. Tapi inilah car enthusiast. Macam mana pun JDM, macam Adrian cakap, tak boleh kita buat sampai boleh. Tengok, sampai berminyak. Actually banyak barang, korang tengok previous kan, Adrian dah tukar banyak barang, try reset battery. Sekarang Adrian dah tahu punca dia. Ha, hari tu Adrian ada buat smoke test kan, pakai vape. Korang kalau ada nampak short video Adrian lah, Adrian pakai vape dengan sarung tangan, dengan straw. Lepas tu hari ni aku mai kedai Alun. Lepas tu kita buat sekali lagi, I tunjuk bagi dia tahu, kita nak confirm
Mana yang leaking? Actually dia memang betul ada leaking. Vacuum leak. Itu je, iaitu dia punya air pump. Mari kita tunjukkan. Yang ni. Air pump ni. Air pump ni kegunaannya actually masa banyak RX-7, Adrian percaya mereka pun sudah air pump delete. Mereka tak guna langsung. Nak guna balik pun boleh, tak nak guna pun boleh. Dia cuma angin saja. Kalau korang tak nak pakai, korang ambil keluar terus, boleh juga. Sebab masa Adrian beli kereta ni, dia ada air pump, tetapi dia tak sambung juga. Dia dah tutupkan mati juga. Dia ada satu hose, dia tutupkan mati. So itu barang je sia-sia je. So Adrian dengan Alun, kita buka terus. Kita bagi dia dekat sini, kosong terus. Dia jadikan kosong terus. Tenang sedikit, tak payah letak apa pump dekat sana. Kita save satu puli. Dan sekarang ni korang tengok dia punya RPM. RPM dah cantik. Punca dia Adrian dah tahu dah. Sebagai seorang yang tak tahu RX-7 13B pun cek sampai tahu dah apa punca dia. So harap sesiapa yang bawa RX-7, dia actually kalau satu barang yang rosak, kita nak tahu dia punya culprit. Memang susah. Slowly kena cek satu persatu. Kesimpulan dia actually senang sekali. Jangan bodoh macam Adrian. Disebabkan Adrian pun pertama kali. So korang directly kalau sebagai seorang vapers, korang pakai sarung tangan, straw, lepas tu blow vape. Kalau bukan vapers, korang boleh beli smoke test machine. Lepas tu check tengok. Kalau korang guna pressure pump, dia tak guna. Korang tak nampak dia punya asap keluar, leak dekat mana, ataupun sabun, susah nak nampak. So kita pakai vape untuk tengok asap keluar daripada mana. Kalau vape pakai mulut je, dia bukan pressure. So kalau dia boleh keluar asap, bermaksudnya dia leak sangat besar lah. So sekarang Adrian punya water temp, water temp dah 90. Okay, oil temp. Bermaksudnya sekarang timing pun cantik. Dia tak goyang tau, dia tak lompat. Okay, tutup aircon. Dia tak lompat. Nampak tak? Dia tak lompat. Cantik. Rem, dia stay macam ni. Okay, nanti kena adjust sedikit dia punya throttle. Dia punya itu timing. Tapi sekarang ni buka aircon semua, tutup aircon semua cantik. Okay, buka aircon lah. Tengok, ni yang kita nak ni. RPM tak lompat langsung. So Adrian dah berjaya, sangat happy. Akhirnya. Lama kereta ni. Aku rasa ni checking my seminggu, 3 minggu. Around 3 minggu. Sebab kadang-kadang Alun pun busy, dia kena buat customer yang lain juga. Bukan kena fokus dalam kereta Adrian sendiri. So kadang-kadang Adrian main, lepas tu balik, lepas tu lagi berapa hari Adrian main lagi. Adrian memang faham kalau ada barang yang macam ni, korang mesti susah. Bukan Adrian sajalah, aku percaya banyak orang dia tiap-tiap hari Google lah, forum lah. Bukan saja vacuum leak lah, kalau kereta ada problem, dia mesti tiap-tiap hari duk fikir macam mana. Check YouTube, check sampai letih-letih, check dekat forum. Banyak yang tak membantu lah. So Adrian cuma sharekan apa hal dengan Adrian punya kereta ni, kepala bapa dia. Finally Adrian dah tahu apa punca dia. As Adrian cakap, semua kereta adalah sama, tak kira lah fully restoration ke, refurbish ke, kereta baru ke, kereta lama. Korang beli second hand, korang beli kereta baru, semua boleh ada masalah. Yang penting sekali, beli kereta apa yang korang suka. Lepas tu, guna hati untuk cari punca dia. Apa kerosakan itu, buat sampai dia okey, buat sampai dah siap. Itu adalah kepuasan. Okay? Alright guys. So, aku baru je bawa keluar daripada kedai Alun. Buka aircon, cantik. Cun-cun. RPM ni cun tau dengan RPM yang ori tengok. 1000 RPM. Okay, tutup aircon. Ni yang kita nak tengok. Lama. Buka aircon, just stay 1000 RPM. So sekarang ni tutup bonnet, dia punya temperature okay, dah naik. Cun-cun. Solve problem. Tapi upcoming, dia kalau ada apa-apa, kita tak boleh trust 100%. Macam mana pun kita kena buat running berapa hari. Apapun Adrian akan update. Sebab ramai orang kalau nak beli rotary, dia takut.
dia memang takut. Macam Adrian pun takut juga. Kebetulan Adrian beli yang kereta yang sangat baru yang macam ni pun boleh keluar masalah. Tetapi Adrian solve kan, Adrian sangat happy. So jangan takut lah guys. Okay, semua barang boleh solve. Hello di situ. Happynya aku. Finally tak ada masalah. Yuk, APM cantik-cantik. Parking dulu guys. Tutup lampu, tutup lampu. Point. Okay. Sekejap lah, nak buka steering. Okay. Tutup enjin. Memang puas lah. Memang puas guys. Aku memang happy hari ni. Apa-apa pun, VTEC syok juga. Dalam ada A86 syok juga. RX7 syok juga. Dulu kes A86 pun Adrian nak bagi tahu, bukan senang nak rebuild sebuah kereta ni. Ni. Alah, gelap sangat. Ni. Ni pun bukan senang nak rebuild. Kau ingat senang-senang nak rebuild. Malah nak buka bonet. A86 Adrian tak takut nak bagi korang tahu, A86 tu pernah terbakar. Tapi sesiapa yang dah follow Adrian lama, dia memang tahulah. Sesiapa yang tak tahu, baru tahu Adrian. Kereta A86 Adrian dulu pernah terbakar disebabkan dia punya wiring, tetapi dia tak serius sangat lah. So Adrian refurbish. Okay. Tapi mungkin dalam beberapa bulan Adrian punya A86 nak towing balik KL untuk buat restoration. Nak buang, nak buka turbo, exhaust piping, intake semua buka. Nak letak balik 4 throttle. Itu racing class semua Adrian tak nak. Itu bar-bar semua Adrian nak buang. Adrian nak buat standard balik. Tiap-tiap hari boleh bawa. So Adrian boleh buat lebih content bagi korang. So Adrian hari ni dah solve RX-7. Apa-apa pun kita continue next videos. Tengok nak buat video apa, Adrian baru update bagi korang. Okay guys, thank you.